Okay guys, assalamualaikum. Hello, welcome back to my YouTube channel Muzaffi Zaz. Okay guys, so untuk konten kali ni, gang, ha, macam kau baca dekat thumbnail dah tajuk seperti biasa. Mesti kau baca thumbnail dulu, tengok tajuk dulu, apa semua. Jadi gang, aku pun malah nak cakap banyak. Untuk konten kali ni, gang, kita nak sembuh fork dan tambah minyak. Kita bukan nak tambah sebab fork aku memang tak ada tu minyak. Tapi congek memang gegor punya kau punya masa kita jatuh tu. Jadi gang, aku pun sebab nak buat, kita nak buat persiapan untuk React 5 member nanti kan. Jadi siap-siap dulu motor kita, bagi comel-comel dulu, biar sedap-sedap dulu belaka. Jadi gang, barang yang aku dah beli ni jap. So aku beli spray gang, sebab aku nak spray warna silver. So silver 803, okey. RM9 dah ni. Itu RM7. RM9. Tu kita menggunakan satik ni, satik kertas je. Ya ni kot. Lepas tu ni kita beli minyak fork ni. Ya ada sukat lah ke dah ni. Aduh sukat. Jadi gang, aku malah cakap banyak. Kita nak cabut dulu fork. Tu fork kita, sebab kita nak sembuh warna silver lah. Lepas tu kita tambah ada minyak. Mula-mula kita sembuh fork dulu, baru letak minyak kot. Dah lah, tengok lah macam mana ni gang. Ni kita satik ni, kita apa panggil, macam ke balok dekat yang kita tak ambuh week ni tu lah, sebab ada bulat-bulat tu lah. So tengok lah, okay. Let's go. Get away, car top down, then we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink any by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No. Okay gang, so kita pun dah cabut belaka dah fork. Osi dalam tu gang, dalam ni, ni dia macam dia lembuk. Minyak gang tak ada tu. Minyak tak ada tu gang dalam fork. Memang gila babi. Buka dulu lang. Dah. Ni bau ye fork. Jadi kita nak letak minyak dulu kan. PCH with the top down, drop down. Headed nowhere fast, never stop now. Not now, we ain't slowing down. Never knowing now, we're just okay gang, so kita pun dah siap pelah napa, siap basuh dah ke dah. Kita cok lu. Kalau. So, kau tengok lah macam ni gang. Tapi aku dah satik gang, kita tak apa, masuk lah. Sebab kita dah pakai satik gang. Macam ke tadi aku kabur nak akan satik tau. Tapi tak nak akan. Kita pakai straight lah. Sebab warna tak terang tau. Jadi hilang lah warna. Macam ke ni, benda-benda gini, warna gini hilang. Tapi tak apa lah, biar silver belah ke lah. Kocok. Bila lah warna-warna gini. Warna gini straight silver. Let's go. Cool.
gang. So fork pun dah siap gang. Kering dah kedah. Kita sembuh clear dua kali tadi. Lepas kita sembuh selapih, kita sembuh kali lagi selapih. Jadi dua lapih lah. Itu. Allah Akbar. Bazih. Ha. So aku malah cakap banyak gang. Kita ni motor kasar gang, motor kasar ni. Jangan main. Jangan main-main ah. Jangan main. Jom kita pasang. Let's go. Okay gang. Ha, so kita pun dah siap color fork apa semua, unit silver. Tapi ada lah bekas kesang tapak tangan sikit. Ah dah. Gemah bosku. Ni baru ye jadi kenangan. So dapat juga kecewa ni, dapat juga ni barang. Ini barang sudah calas terik dalam kasur babi. Aduh. Dijeng lah. Ni pun patah dah. Banyak lah masalah. Aduh. Tapi dapat ni dia jauh. Dapat ni. Okay gang, so konten aku nak habis sampai sini je lah gang. Untuk sembuh fork dan kita tukar minyak fork. Ha, gitu. So next project nanti kita ada project baru pula untuk bahagian belakang. Tapi kau stay tune je, ni apa. Aku akan banyak buat project untuk motor ni biar jadi kemah. Tengok ah, benda ni aku rasa aku tukar balik dok lagi aku dah tahu lah. Cala teguk tu gang. Kalau nak mudah, tapa stiker je. Jadi gang, aku malah nak cakap banyak, video pun panjang dah. So jumpa di next video yang akan datang. InsyaAllah kau akan buat lebih menarik daripada menarik sebelum-sebelum ni gitu. So jumpa di next video. Assalamualaikum. Bye.